Apakah hukum jawab azan dalam keadaan hadap sok? Orang pak Allahu akbar Allahu akbar. JKK junuk. Dan hadap sok. Baru sudah jimak. Garik. Ada kerja. Nah. Dia yang dilarang baca Quran dapat muktamad dalam mazhab Syafi'i ialah membaca Quran. La yaqra'u sya'an minal Quran junubun. Tidaklah membaca satu pun daripada ayat Quran oleh yang berhadas janabah. Bang. Ha. Jawab azan itu ayat Quran ke tak? Tak. Ha, tidak haram. Cuma sunat dalam keadaan suci. Maka lain pada ayat Quran boleh. Nah, ada besar baca hadis boleh. Ada besar zikir subhanallah, bismillah boleh. Okey. Tu imam bang dok mandi junub. Kata ulama fiqh, tu imam lah Datuk Bila. Muazzinlah. Tok Bila bang dalam keadaan tiada wuduk makruh. Dok dosa, makruh. Kan? Tapi kalau dalam keadaan janabah, asyadul karohah, lebih kuat makruhnya. Kerana lepas bang kena balik hunggar mandi junub pula. Tiap gini nak komat pula jadi nyusah. Faham lagi? Yang haram, semayang.